Bismillahirrahmanirrahim. Hadis Sunnah wal-Jamaah. Mereka itu ialah orang-orang yang berkujang sebuh. Dengan Al-Quran. Dan Sunnah Rasulullah SAW. Dan orang-orang yang mengikut mereka. Yang mengikut Al-Quran dan Sunnah yang paling utama di kalangan mereka ialah para sahabat radhiyallahu anhum. Kemudian diikuti oleh para ulama tabi'in dan orang-orang yang menurut jejak langkah mereka. Angkatan pertama di kalangan mereka dikenali dengan nama salaf. Di mana mereka berpandukan kepada al-Quran dan as-Sunnah dengan tidak mentakwilkan yang mutasyabihat. فَتَطَّبِعُ مِنَ الرَّحْمَنِ إِلَى اللَّهِ بِرْفَانْدُكَانِ كُبَرِ فِرْمَانِ اللَّهُ تَعَالَى هو الَّذِي أَنزَلَ عَلَيْكَ الْكِتَابَ مِنْهُ آيَاتٌ مُحْكَمَاتٌ هُنَّ أُمُّ الْكِتَابِ وَأُخَرُ مُتَشَابِهَاتٌ فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب أركينا ديله يعني الله يمنرون كان الكتاب يعني القرآن كبركمون Di antara isinya ada ayat-ayat yang muhamat yang terang maksudnya. Itulah pokok-pokok isi al-Quran. Dan lain dan yang lain ayat-ayat yang mutasyabihat. Yaani yang mengandungi beberapa pengertian yang samar dan tidak terang maksudnya. Adapun orang-orang yang ada di dalam hatinya condong kepada kesesatan maka mereka selalu menurut apa yang kita lihat kerana mempunyai tujuan menimbulkan fitnah dan mencari ta'wilnya padahal tidak ada yang mencari ta'wil malaikan Allah tidak ada yang mencari ta'wilnya takwilnya, malaikan Allah dan orang-orang yang mendalami ilmunya berkata kami beriman kepada ayat-ayat yang mutasyabihat semuanya itu dari sisi Tuhan kami dan tidak dapat mengambil pelajaran daripadanya malaikat orang-orang yang berakal maksudnya ahli sunnah wal jamaah as-sunnah mereka yang mengikut ajaran Nabi. Al-Jamaah artinya al kumpulan yang berpegang berpegang berajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka ialah golongan yang berpegang kepada Al-Quran Al Karim dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermula dengan generasi sahabat. Sahabat ialah mereka yang hidup di zaman Nabi dalam keadaan makhluk Islam. Dan berjumpa dengan Nabi SAW. Golongan yang dididik oleh Nabi SAW. Golongan yang hidup di masa Al-Quran diturunkan. Dan mereka beramal dengan Al-Quran. Dengan huraian daripada Nabi SAW. Sama ada huraian secara perbuatan secara amalan ataupun huraian melalui perkataan dan ucapan ataupun huraian melalui pengakuan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tidak ada teguran daripadanya di mana generasi awal Islam ini adalah menjadi contoh kepada umat Islam yang kemudian kemudian kalangan tabi'in tabi'in ialah mereka yang Sempat dengan para Sahabat, tak sempat dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang merupakan generasi yang kedua dari umat Islam. Kemudian Saja'i sajain yang mengikut sajain, generasi yang ketiga. Mereka ini dikenali dengan golongan Salaf, golongan yang terbaik di kalangan umat Islam, yang disebut di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.

sehingga tahun 300 hijrah. Dia itulah generasi yang ketiga. Yang dianggap sebagai gurungan yang terbaik di kalangan umat Islam. Di mana mereka menerima Al-Quran dan Sunnah. Dengan tidak banyak tanya, tak banyak soal. Dengan penuh keyakinan dan kepercayaan. Termasuk dalam perkara ayat-ayat yang muhkamat. Yang muhkamat ialah ayat-ayat yang nyata hukumnya. Seperti ayah yang berkait dengan semayang. dan berkait dengan puasa. Yang berkait dengan muamalat. Seperti diharamkan riba, dihalalkan jual beli. Yang berkait dengan pemerintahan negara. Yang berkait dengan undang-undang. Di antaranya undang-undang jinayah. Disebut dalam hadis. Dalam riwayat yang banyak. Bagaimana mereka yang melakukan jenayah menyerah diri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengaku dengan hati yang ikhlas ini merupakan generasi awal mereka ke abad yang di mana zaman itu tak perlu ada polis yang menangkap di mana masyarakat sendiri menjadi pengawal menjadi pelaksana per syariat Allah subhanahu wa taala yang merupakan generasi contoh kepada umat Islam Ayat-ayat yang muhtamad. Yang nyata hukum sama mata orang sekarang. Tolak muka-muka hukum Allah Ta'ala. Adapun mereka terima hukum Allah Ta'ala. Mereka membaca Al-Quran menunggu perintah. Untuk melaksanakan perintah. Bukan baca untuk mendengar. Untuk berhibur. Untuk berlagu saja. Mereka baca Al-Quran untuk beramal. Dengan hati yang kosong. Disebut dalam riwayat-riwayat yang banyak berlakunya karama. Kemuliaan di zaman Malaysia sebagai contoh. Seorang sahabat yang membaca Quran. Sedangkan seekor, seekor kuda ditambak di hadapan rumah. Bila dia baca Quran, kudanya dia meronta. Bila dia berhenti, kuda dia senyap. Bila dia baca Quran, kuda dia meronta. Lalu dia keluar pasal apa? Tiba-tiba dia melihat awan ha, yang ada berhampiran dengan rumah dia bila dia baca Quran rupanya awan tu turun ha, bila dia berhenti naik lalu siangnya dia memberitahu kepada Nabi sallallahu alaihi apa yang berlaku Nabi kata itu malaikat pada masa dia baca Quran malaikat menghampiri rumah dia ha, sehingga dilihat ini kerana hati mereka yang ikhlas. Bukan macam kita baca-baca Quran juga. Tapi baca sekali saja. Tidak memerhati apa lagi amal. Amal lagi jauh. Banyak orang yang baca Quran, tapi tak amal dengan Quran. Baca saja. Ada orang yang baca Quran, Quran yang melaknat, yang mengutuk dia, dia pada hari kiamat pula. setelah beramal dengan hukum dan petunjuk yang ada dalam Quran. Berbeza dengan, berbeza dengan generasi awal. Generasi yang pertama. Ialah yang kuat berpegang dengan ajaran Allah. Mereka ini dikenali dengan gulungan salat. Dan bila ada ayat-ayat yang mutasyabihat, ayat-ayat mereka tak tahu maksudnya. Sabatiadullah, tangan Allah, ainullah, mata Allah, kaki Allah, jisbut dalam hadis. Mereka menerima, menyerah diri dan mereka tidak menyamakan Allah dengan makhluk.